hilang. Barang siapa orang yang haji dan umroh, maka akan dihilangkan kefakiran. Bukan hanya fakir, wakil dan orang ini akan dihilangkan apanya? Dosanya. Seperti telah menghilangkan jambutan kalah di dalam besi ataupun dalam emas ataupun dalam perak. Walaysa lil haji mabrur, tidak ada pahala bagi orang yang melaksanakan haji atau umroh yang mabrur. Tawabur min pahala illa jannah, kecuali surga. لبيك لا شريك لك لبيك
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك لك والملك لا شريك.